Hai guys, hari ini kita nak share lagi satu tips mudah dalam Microsoft Excel iaitu Cell Message. Tips ni berguna apabila kita nak sampaikan sesuatu information ataupun message kepada user bila nak isi sesuatu sel. Jom saya tunjukkan. Okey, mula-mula kita buka Excel. Dekat sini dah ada contoh yang dah memang ada dekat kolom, dekat sel nombor bilik ni 245 ni. Kalau kita klik, dah ada mesej kat situ. Nombor bilik, jangan delete nombor ni. Macam mana kita nak buat mesej tu? Jom saya tunjukkan. Dekat sel sebelah phone number ni, kita klik dulu sel tu. Pergi dekat data validation. Kita type dulu title message tu. Contohnya, saya tulis nombor telefon. Dekat input message, saya tulis masukkan nombor telefon yang valid. Lepas tu, kita klik OK. Bila kita klik sel tu, dia akan keluar message tu. Nombor telefon, masukkan nombor telefon yang valid. Senang kan? Itu saja tips kita untuk kali ini. Jangan lupa like, share and subscribe Pro Database. Bye-bye.